Jemput Dato' Alexander Nantalingi. Terima kasih. Selamat pagi, Tan Sri Yang Dipertua. Soalan saya, soalan nombor 4. Silakan, Menteri. Tan Sri Yang Dipertua, izinkan saya untuk menjawab pertanyaan yang berhormat Kapit berkaitan Malaysia Airlines secara bersekali dengan 4 soalan yang dikemukakan oleh ahli-ahli yang berhormat. Pertama, Yang Berhormat Kepala Batas yang dijadualkan untuk dijawab pada 7 November 2019, Yang Berhormat Jeli dan Yang Berhormat Sungai Petani pada 25 November dan Yang Berhormat Beluran pada 4 Disember. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, kerajaan telah melaksanakan pelbagai inisiatif penstrukturan semula Malaysia Airlines termasuk Pelan Pemulihan MAS atau PPM bermula 2014 sehingga 2019 untuk memulihkan kedudukan dan prestasi kewangan dan operasi. Sepanjang tempoh tersebut, MAS menghadapi pelbagai cabaran termasuk pertumbuhan penumpang yang menyederhana dan diganggu oleh perang harga serta amalan pesaing industri yang mencipta lebihan penawaran dengan izin oversupply. Cabaran lain termasuklah ketidakstabilan harga minyak dan ketidaktentuan dalam tukaran wang asing. Walau bagaimanapun, berdasarkan Customer Satisfaction Survey, MAS telah berupaya mencapai tahap 76% dalam indeks kepuasan pelanggan dan berjaya meningkatkan Net Promoter Score dari minus 23 points kepada plus 13 points dalam tempoh 2 tahun. Ini adalah satu pencapaian yang cemerlang. Manakala, berdasarkan laporan MAFCOM, MAS telah mencatatkan 84% dalam on-time performance ataupun OTP. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, MAS senantiasa committed untuk terus fokus dan dalam meningkatkan keupayaan syarikat terutamanya dari segi peningkatan pendapatan dan kehematan keuangan yang membolehkan MAS mencapai tahap kos yang kompetitif berbanding dengan syarikat lain di rantau ASEAN. MAS juga akan terus meningkatkan keupayaan pendapatan melalui diversifikasi aktiviti melibatkan perniagaan kargo, perkhidmatan pengendalian darat, khidmat kejuruteraan, haji dan umrah serta program loyalty. MAS juga telah mula menceburi industri MRO untuk memperoleh pendapatan pihak ketiga atau dengan izin third party revenue. Prestasi keuangan Malaysian Aviation Group Berhad atau MAGB, syarikat induk kepada Malaysia Airlines dalam tempoh 3 tahun pertama PPM dilaksanakan adalah seperti berikut. Kerugian selepas cukai pada tahun 2015 mencatatkan RM1.2 bilion, 2016 799 juta ringgit dan 2017 RM1.2 bilion. Keadaan ini memberi kesan langsung kepada khazanah selaku pemegang saham tunggal Malaysia Airlines. Bagi tahun keuangan 2018, daripada jumlah RM7.3 bilion rosot nilai yang terpaksa khazanah lakukan ke atas aset-aset yang dilaburkan dan tidak memberikan pulangan yang baik, RM3.1 bilion telah diperuntukkan untuk Malaysian Aviation Group Berhad. Kerajaan sedar akan kepentingan serta sumbangan Malaysia Airlines dan kakitangannya kepada negara. Ini termasuklah penjenamaan Malaysia yang telah memberi manfaat ekonomi menerusi perdagangan, pelancongan serta penyediaan pekerjaan dan peluang perniagaan kepada rakyat. Namun, kerajaan perlu menilai semula model perniagaan MAS secara lebih holistik supaya MAS dapat keluar daripada kemelut yang sedang dihadapinya serta bangkit sebagai sebuah syarikat penerbangan yang berprestasi tinggi dan mampan. Ini termasuklah mengenal pasti pelabur-pelabur strategik atau strategic investors yang dapat membentuk sinergi yang diperlukan untuk kelangsungan operasi MAS dalam jangka masa panjang. Khazanah dan MAGB telah mempelawa 20 pelabur yang berpotensi untuk menjadi rakan strategik MAS. Melalui proses ini, Khazanah dan MAGB telah menyenarai pendekkan 4 pelabur strategik untuk dinilai dengan ketat dan teliti. Penekanan diberi kepada cadangan yang mengambil kira kehematan keuangan dan sinergi kepada operasi Malaysia Airlines.
Walau bagaimanapun, di bawah non-disclosure agreement, kerajaan tidak dapat memberikan dan mendedahkan maklumat yang lebih terperinci mengenai pelabur-pelabur strategik yang sedang dalam proses ini. Pada ketika ini, MAS sedang berusaha untuk memantapkan operasi dan pengurusan dalaman melalui usaha-usaha penjimatan kos operasi, penambahbaikan perkhidmatan dan memperkukuhkan perjanjian perkongsian kod atau dengan izin code sharing agreement dan perjanjian usaha sama dengan syarikat penerbangan lain supaya MAS terus berdaya saing bagi menghadapi cabaran-cabaran industri penerbangan masa hadapan. Keputusan yang bakal dibuat berkaitan dengan masa depan MAS adalah untuk memastikan MAS mempunyai rakan kongsi strategik yang terbaik dan dapat memperkukuhkan MAS untuk jangka masa panjang. Terima kasih. Terima kasih, Pak Menteri. Silakan Yang Berhormat Kapit, soalan ya, tambahan. Terima kasih, Tuan Pertua. Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Lebih-lebih lagi atas penjelasan yang cukup perinci dan mendalam dan memberi maklumat yang sangat menyeluruh. Dan oleh kerana telah disebut oleh Yang Berhormat Menteri ada limitation, disclosure clause tu, jadi maka soalan yang saya sediakan pada bulan itu, saya tak dapat tanyalah. Cuma sekarang soalan saya, apakah time frame dalam pandangan kerajaan Malaysia, time frame untuk kesemua ini boleh diselesaikan? Tak kira lah, tak boleh di apa, beri nama syarikat-syarikat ataupun yang empat shortlisted itu tak boleh disebut oleh kerana disclosure clause tu. Tak apa, cuma kita nak tahu berapa lama kerajaan fikirkan masalah MAS ini. Seharusnya ada satu pendekatan untuk penyelesaian masalah MAS supaya MAS boleh pergi as a going concern. Terima kasih, Yang Berhormat. Silakan. Terima kasih, Yang Berhormat Kapit. Sebagai maklumat tambahan, seperti yang telah saya nyatakan sebentar tadi, Khazanah dan MAGB telah mempelawa 20 pelabur yang berpotensi untuk menjadi rakan strategik kepada MAS pada bulan Ogos 2019 yang lalu. Dan daripada tempoh September 2019, penilaian-penilaian telah pun dilakukan oleh Khazanah dan MAGB terhadap kesemua tawaran yang telah dibuat kepada 20 pelabur yang berkenaan. Dan akhirnya dalam tempoh proses tersebut, kita telah menyenarai pendekkan 4 pelabur strategik yang untuk dinilai seterusnya secara ketat dan lebih teliti. Kita menjangkakan proses seterusnya setelah penelitian dibuat pada bulan November ini, kesemua maklum balas ini akan dibentangkan dalam mesyuarat lembaga pengarah khazanah, dan sekiranya lembaga khazanah bersetuju dengan beberapa maklum balas dan cadangan yang akan dikemukakan, kita menjangkakan pada hujung tahun ini atau selewat-lewatnya pada awal tahun 2020, satu keputusan dapat dibuat untuk mengenal pasti rakan strategik ataupun pelabur strategik bagi memperkukuhkan kedudukan MAS bagi satu tempoh jangka panjang. Terima kasih. Soalan tambahan kedua di sebelah kanan. Silakan Yang Berhormat Jeli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Tan Sri Yang Dipertua. Rakyat Malaysia berbangga dengan kejayaan MAS. Ada disconnect dengan izin antara prestasi cemerlang menjadi kebanggaan kita dengan prestasi kewangan, dan ini yang nak diatasi oleh kerajaan. Ada dalam hubungan ini, adakah dan ia melibatkan juga maruah negara? MAS seperti kata Yang Mak Menteri telah berjaya untuk menaikkan imej jenama Malaysia. Jadi isunya ia melibatkan kewangan. Isunya setakat mana kerajaan ingin mengorbankan kewangan demi menjaga maruah negara. Dalam konteks ini, adakah kerajaan akan terus memegang golden share dalam syarikat ini? Dan daripada syarikat-syarikat telah pendekkan itu, adakah terdapat syarikat-syarikat tempatan, ya, termasuk mungkin Air Asia? Seperti sudah maklum, satu masa dahulu Air Asia hampir-hampir sudah pun berkolaborasi dengan MAS, tetapi ini tidak berlaku. Dan jika ada sinergi antara Asia, syarikat Asia dengan MAS ini, mungkin ia mampu untuk melonjakkan prestasi MAS. Jadi apakah pendirian kerajaan tentang golden share
dan di kalangan pelabur-pelabur yang berminat, adakah terdapat syarikat-syarikat tempatan termasuklah Air Asia? Terima kasih Yang Berhormat Jeli. Saya amat bersetuju dengan pandangan Yang Berhormat Jeli, di mana seperti yang saya nyatakan tadi, kerajaan amat menyedari tentang kepentingan dan sumbangan besar Malaysia Airlines, termasuk kaki tangan dan warga Malaysia Airlines yang cukup setia dan loyal untuk memberikan perkhidmatan yang terbaik, sehinggakan jenama Malaysia Airlines ini cukup terkenal di peringkat global dan antarabangsa. Untuk maksud itu, dalam usaha kita melalui proses mengenal pasti pelabur strategik untuk memperkukuhkan kedudukan MAS, kerajaan melalui khazanah akan tetap mempunyai pengaruh dan saham yang penting di dalam struktur baru ini, walaupun kita belum dapat memuktamadkan kerana proses ini masih lagi di dalam pertimbangan dan penelitian. Ada rakan ataupun pelabur strategik yang membuatkan cadangan untuk menguasai saham majoriti, ada juga yang memberikan pandangan supaya khazanah mengekalkan saham majoriti di dalam Malaysia Airlines, dan semua ini sedang dalam pertimbangan kita. Yang penting, kerajaan melalui khazanah akan tetap mempunyai suara penting dan majoriti di dalam struktur yang baru ini. Untuk pertanyaan yang kedua tentang apakah ada syarikat tempatan, seperti yang saya nyatakan tadi, di bawah non-disclosure agreement, kita tidak dapat mendedahkan maklumat siapakah rakan dan pelabur strategik yang telah mengemukakan cadangan-cadangan ini. Tetapi saya boleh menyatakan di antara syarikat-syarikat dan pelabur-pelabur strategik adalah di peringkat antarabangsa dan juga di peringkat regional yang telah diberikan pertimbangan untuk proses seterusnya. Terima kasih.